Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Betamik Berhad meneruskan operasi perniagaannya seperti biasa walaupun pengarah urusannya Mirzan Mahathir dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM bagi membantu satu siasatan. Kami mahu mengumumkan bahawa siasatan terbabit tiada kaitan dengan Betamik. Berikutan itu, Betamik beroperasi seperti biasa tanpa menjejaskan pengeluaran dan penyampaian produk Betamik kepada para pelanggan kami, kata syarikat itu dalam kenyataannya kepada Bursa Malaysia hari ini. Betamik menyediakan penyelesaian perkhidmatan pengeluaran elektronik kepada pengeluar automotif. Mengikut laporan tahunan syarikat itu bagi 2023, Mirzan adalah pemegang saham utama Betamik dengan 72.03% kepentingan menerusi pegangan saham langsungnya dalam Iskandar Holding Sendirian Berhad. Dalam kenyataan semalam, SPRM berkata pihaknya telah menyerahkan satu perintah notis di bawah Seksyen 36(1)(b) Akta SPRM 2009 kepada Mirzan dan menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih dalam pegangannya. Aset-aset berkenaan sama ada di dalam atau luar negara perlu diisytiharkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis dikeluarkan, kata Suruhanjaya itu. Betamik Berhad meneruskan operasi perniagaannya seperti biasa walaupun pengarah urusannya Mirzan Mahathir dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM bagi membantu satu siasatan. Kami mahu mengumumkan bahawa siasatan terbabit tiada kaitan dengan Betamik. Berikutan itu, Betamik beroperasi seperti biasa tanpa menjejaskan pengeluaran dan penyampaian produk Betamik kepada para pelanggan kami, kata syarikat itu dalam kenyataannya kepada Bursa Malaysia hari ini. Betamik menyediakan penyelesaian perkhidmatan pengeluaran elektronik kepada pengeluar automotif. Mengikut laporan tahunan syarikat itu bagi 2023, Mirzan adalah pemegang saham utama Betamik dengan 72.03% kepentingan menerusi pegangan saham langsungnya dalam Iskandar Holding Sendirian Berhad. Dalam kenyataan semalam, SPRM berkata pihaknya telah menyerahkan satu perintah notis di bawah Seksyen 36(1)(b) Akta SPRM 2009 kepada Mirzan dan menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih dalam pegangannya. Aset-aset berkenaan sama ada di dalam atau luar negara perlu diisytiharkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis dikeluarkan, kata Suruhanjaya itu. Betamik Berhad meneruskan operasi perniagaannya seperti biasa walaupun pengarah urusannya Mirzan Mahathir dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM bagi membantu satu siasatan. Kami mahu mengumumkan bahawa siasatan terbabit tiada kaitan dengan Betamik. Berikutan itu, Betamik beroperasi seperti biasa tanpa menjejaskan pengeluaran dan penyampaian produk Betamik kepada para pelanggan kami, kata syarikat itu dalam kenyataannya kepada Bursa Malaysia hari ini. Betamik menyediakan penyelesaian perkhidmatan pengeluaran elektronik kepada pengeluar automotif. Mengikut laporan tahunan syarikat itu bagi 2023, Mirzan adalah pemegang saham utama Betamik dengan 72.03% kepentingan menerusi pegangan saham langsungnya dalam Iskandar Holding Sendirian Berhad.
Dalam kenyataan semalam, SPRM berkata pihaknya telah menyerahkan satu perintah notis di bawah Seksyen 36(1)(b) Akta SPRM 2009 kepada Mirzan dan menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih dalam pegangannya. Aset-aset berkenaan sama ada di dalam atau luar negara perlu diisytiharkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis dikeluarkan, kata Suruhanjaya itu. Bertamik Berhad meneruskan operasi perniagaannya seperti biasa walaupun pengarah urusannya Mirzan Mahathir dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM bagi membantu satu siasatan. Kami mahu mengumumkan bahawa siasatan terbabit tiada kaitan dengan Bertamik. Berikutan itu, Bertamik beroperasi seperti biasa tanpa menjejaskan pengeluaran dan penyampaian produk Bertamik kepada para pelanggan kami, kata syarikat itu dalam kenyataannya kepada Bursa Malaysia hari ini. Bertamik menyediakan penyelesaian perkhidmatan pengeluaran elektronik kepada pengeluar automotif. Mengikut laporan tahunan syarikat itu bagi 2023, Mirzan adalah pemegang saham utama Bertamik dengan 72.03% kepentingan menerusi pegangan saham langsungnya dalam Iskandar Holding Sendirian Berhad. Dalam kenyataan semalam, SPRM berkata pihaknya telah menyerahkan satu perintah notis di bawah Seksyen 36(1)(b) Akta SPRM 2009 kepada Mirzan dan menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih dalam pegangannya. Aset-aset berkenaan sama ada di dalam atau luar negara perlu diisytiharkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis dikeluarkan, kata Suruhanjaya itu. Bertamik Berhad meneruskan operasi perniagaannya seperti biasa walaupun pengarah urusannya Mirzan Mahathir dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM bagi membantu satu siasatan. Kami mahu mengumumkan bahawa siasatan terbabit tiada kaitan dengan Bertamik. Berikutan itu, Bertamik beroperasi seperti biasa tanpa menjejaskan pengeluaran dan penyampaian produk Bertamik kepada para pelanggan kami, kata syarikat itu dalam kenyataannya kepada Bursa Malaysia hari ini. Bertamik menyediakan penyelesaian perkhidmatan pengeluaran elektronik kepada pengeluar automotif. Mengikut laporan tahunan syarikat itu bagi 2023, Mirzan adalah pemegang saham utama Bertamik dengan 72.03% kepentingan menerusi pegangan saham langsungnya dalam Iskandar Holding Sendirian Berhad. Dalam kenyataan semalam, SPRM berkata pihaknya telah menyerahkan satu perintah notis di bawah Seksyen 36(1)(b) Akta SPRM 2009 kepada Mirzan dan menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih dalam pegangannya. Aset-aset berkenaan sama ada di dalam atau luar negara perlu diisytiharkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis dikeluarkan, kata Suruhanjaya itu. Bertamik Berhad meneruskan operasi perniagaannya seperti biasa walaupun pengarah urusannya Mirzan Mahathir dipanggil oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM bagi membantu satu siasatan. Kami mahu mengumumkan bahawa siasatan terbabit tiada kaitan dengan Bertamik. Berikutan itu, Bertamik beroperasi seperti biasa tanpa menjejaskan pengeluaran dan penyampaian produk Bertamik kepada para pelanggan kami, kata syarikat itu dalam kenyataannya kepada Bursa Malaysia hari ini. Bertamik menyediakan penyelesaian perkhidmatan pengeluaran elektronik kepada pengeluar automotif. Mengikut laporan tahunan syarikat itu bagi 2023, Mirzan adalah pemegang saham utama Bertamik dengan 72.03% kepentingan menerusi pegangan saham langsungnya dalam Iskandar Holding Sendirian Berhad.
Dalam kenyataan semalam, SPRM berkata pihaknya telah menyerahkan satu perintah notis di bawah Seksyen 36(1)(b) Akta SPRM 2009 kepada Mirzan dan menghendaki beliau mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih dalam pegangannya. Aset-aset berkenaan sama ada di dalam atau luar negara perlu diisytiharkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis dikeluarkan, kata Suruhanjaya itu. Hmm.